Parents of preschool students have bigger roles to play in preparing their children for the reopening of preschools and kindergartens tomorrow. National Unity Minister Datuk Halimah Mohamad Saddiq said parents have the responsibilities to ensure the health of the children. She said the ministry had allocated about 2.45 million ringgit to 1,781 Tabika Perpaduan and 119,060 ringgit to 41 Taska Genius Perpaduan nationwide to prepare for the reopening. She was speaking to the media after visiting Taska Genius Perpaduan in Taman University, Johor Bahru. Kita di peringkat kementerian telah pun menyediakan SOP untuk Taska dan untuk TBK Perpaduan. Dan semua SOP yang kita buat di peringkat kementerian ini kita rujuk kepada Kementerian Kesihatan, KKM dan MKM. Dan kemudian kita bawa kepada mesyuarat khas menteri-menteri. Dan dalam mesyuarat itulah atas pertimbangan mesyuarat khas menteri-menteri yang akan memberikan keputusan. Dan setakat yang telah pun kita bawa, kita pun dah bentangkan SOP dah siap. Mesyuarat khas menteri-menteri telah bersetuju supaya SOP itu digunakan pakai dengan pembukaan Taska.